nak ke berita? Itulah kali ni. Ketak rambut tu dia. Ni? Ni ke? Ni tak? Tak sini tau. Assalamualaikum. So ini kita tolong Bok Harry, Terminal Taker. So siapa-siapa berkenan dengan nak naik bok ni boleh try. Pilih nombor dekat bawah. So set-set ni terima kasih Azrul. Kalau ada strike-strike, boleh tengok channel dia. Mimi pun ni. Situ ada api. Api ya, Adi. Sawah. Selang. Hashtag kau. Tidak ada kau ni, Zek. Biskit, jagung. Baik, okay. Jumpa dekat spot je lah. Cakap ayat tak benar. Ini asyik suat pada Pah Asyak ya. Siapa berkenal boleh PM dia. Thank you Fatah. Mana gila si sweet. Bulu butai bos. Comel kemah. Hui, ni first time kemain tau tak? Gerak kena aku kan. Bawa. Oh, buat kalau. Tomang. Eh, gigi. Agak-agak saya tunggu. Saya tunggu. Oh Hassan. Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Hassan. Putu. Jeep mereka daripada Taka Valley eh. So siapa-siapa berkenang boleh cari dia. Okay. Di Taka Valley 80 gram. Kak Isu kejap kan? Kejap kan? Nak naik dah ni. Nak naik dah ni. Eh, awak lepot depan sikit, lepot depan sikit. Jangan lepot dekat, punya bawah. Boleh dah lepot, lepot lepas, lepot lepas. Oh, jahat ikan dia. Allah Akbar, Alhamdulillah. Woo. Kedua. Ikan tu, gay tu. Eh, buka tang, buka tang, buka tang, buka tang. Allah. Jadi, Assalamualaikum. Tu dia ya, rezeki kita dah boleh tengok. Sekali lagi timbul. Oh, wow, masak ye. Ayah, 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 ayah. Oh, oh. Oh, mana tu? Allah. Allah, butuh. Aduh. Itu pasti. Naik, naik. Duh. Oh. Oh.
Tanya Hami. Alhamdulillah. Rumah keming ni. Iba ka? Iba re bos. Tinggal gigi tu, pasu. Oh, tinggal gigi tu bos. Oh, lock. Ah. Oh, kemma. Ada ikan apa ni? Ikan tu di depan lagi. Utuh. Ni lah. Sisi. Dah. Ini ke ya? Main kecil dulu, geng. Allah kecil je. Jadi ni bos. Oh, pandai ni. Pada polo. Memang berat. Memang berat lagi. Boleh tetap dia tu. Tahu tak? Tahu. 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 Tak bunyi dekat aku. Ini maka dik tidak ada anda dah. Kau butuh tu. Allah. Sedap gua dah. Ha, ada gitu. Aslah kak. Brito. Ha, Brito. Eh, dah ada. Satu kejap pula. Oi, kejap pula. Mari. Mari. Hai. Oh. Ye. Ye bagi kocok main kerja tu. Ha, cek mari ingat. Akan ai. Kan. Belakang. Eh ni. Silang ni. Silang. Ee, taxi. Silang ni. Oh, mau mata mata. Iya tak. Mungkin. Ha. Ayo yo. Hai, galak mulu di. Cendol. Rekoi. Oh, ini buka belitung bang. Jom dia. Aye. Tu ambil tu sau tu kaki ni. Warna apa lagi? Warna apa lagi? Ada sau. Ada sini. Mana atas ni? Mana atas ni? Mana boleh tu? Ada sau. Ah, sau. Boleh, sau. Sen. Ah. Ada dah. Gibson ni akan tengok sikit. Oh, cabut semata. Ali. Sau. Mana sau? Dia belitung. Ali. Silau. Gegar.
Dalam pakai sal apa? Pakai nyau dah lah apalah. Oh lambat lah lu gini. Ketak dekat ngek. Aku ganjil lah jauh. Aduh. Padahal kan UA pun je orang. Lambat ngek. Gila lah UA dah nak naik dah. Naik. Nak main tak air. Tak. Oh, dia goi. Takut. Dia kena gerak. Memang nak widak tu. Tak. Dah lain. Kau main kat air. Kau pelengah kau ai. No. Main yo. Oh, sok. Sok. Air dah ni. Ada konten. Tidur si air. Baiklah, wang ai. Saja. Ada kerja, ada gaji. Mana ni tak ada tuan ni? Cuti. Oh, besar bos. Oh, rasa. Ini air. Air, air. Oh, rasa. Air pui. Ambil agak macam ni. Air, tempat. Macam ni kau tak? Tak kau. Bapak dah. Ini. Korang. Huh. Yeah. Enak, boleh lekat hari itu kan? Yeah. Hari undang kan? Ha, ha, ha. Assalamualaikum. Layo. Buat ke doh. Sini. Payo dia. Leo, gila kah? Mungkin mungkin gila kah? Ambil mundang ya. Gila. Kau jelah kau. Ambil mulut ya. Okay. Aduh. Jangan gegol gila. Pertarungan tak habis lagi dari tadi. Dah penuh saya kasi lek gila tak lah. Aduh. Tu besi yo gitu. Belitung. Nah. Nok ke belitung? Kira kali. Ketak rambut tu dia. Ni, ni ke? Ya. Jaga belanja aku ah. Tipe. Cano, aku cano. Nata cano. Tiga-tiga cano. Aduh, bodoh ye. Ingat di bidang ni. Oh, kelakul. Padahal hempak tu. Oh.
Oh bodoh lah. Ayang dah tu. Ayang. Alhamdulillah. Oh. Allah bos. Hari pertama berjaya ni. Berjaya. Aku ni dah berjaya. Alhamdulillah. Orang. Oh. Mana ni? Oleh kat mana? Nak pergi gulak macam pergi gulak ke? Pergi ke sana? Ya. Wailah guang ni aku. Oh, gigi pau. Makan, Rai, makan. Lima. Empat. Baru empat. Comel kau. Oh, betul sekali. Oh. Di sana ni. Don't apa? Oh, Morocco. Closing ya. Right guys, so alhamdulillah selesai sudah trip set ni. Masih memang puas hati ya. So sekejap lagi kita bayar masa. Bot memang terbayar. So siapa nak sewer boleh tengok telefon dekat description. Aku akan tinggal telefon. So buat memang selesai gila. Saya ada tandas lagi eh. Tandas siap. Memang lawas, memang lawas.
So, saya jalan. Assalamualaikum.